Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Zuki Muhammad Channel. Apa-apa kita... Oliveira lining up Miller on the breaks into the first corner. He's got the inside line. Here comes Marquez. Oh, here comes Marquez. Two for the price of one. Oliveira just lifted up Jack Miller. Mantap. Okey guys. Okey guys, saya tadi saya tengah-tengah buang air. Lepas tu saya macam dapat idea, satu idea di mana saya nak prank Oyun. Saya nak call dia, lepas tu saya nak cakap yang sabar. Korang sabarlah. Okey, saya nak call dia, lepas tu saya nak cakap yang kita nak ambil dia berlakon. Ini kita nak ambil dia berlakon filem ah. Saya call dia. Nombor ni nombor baru saya. Orang tak tahu lagi tau nombor ni. Jadi kita call Oyut dulu. Kalau korang kenal Oyut. Bismillahirrahmanirrahim. Hello, nak raw? Sipu nak raw. Sat no, kita track call dia. Hello, nak raw? Pergi mana? Hello. Sat dia tak ada ni. Dia tak angkat. Tak angkat pula. Macam mana ni? Sat no. Ui, tak angkat lah. Okay, kita track call Oyut. Ui, tak ada line lah. Sekarang ni line teruk. Aku tak faham kenapa Selcom scam ni. Maaf cakap lah. Selcom teruk line. Daripada saya sekolah menengah, saya pakai Selcom tak pernah tukar-tukar. Selcom performance dia paling terbaik. Tapi sejak kebelakangan ni, tahun lepas dengan tahun ni, Selcom ni macam teruk gila line. Tak faham. Aku tak faham kenapa aku call. Lepas 5 saat, dia mati. Call 5 saat, dia mati. Ini kau tengok ni. Aku nak call dia tadi. Tak sampai. Ah, nampak? Call back. Tak tahu, problem. Selcom, lepas tu orang call saya pun bukan dekat rumah aja, dekat mana-mana pun memang problem. Try call WhatsApp. Kita try call WhatsApp. Hello? Oyut eh? Hah? Ni Oyut eh? Kenapa? Assalamualaikum. Saya Zamri. Salam. Zamri daripada Stroke Awani. Dia macam Astro Awani. Kenapa tu? Nak tanya, are you free pada 31 hari bulan? 31 hari bulan? Free? Hari apa tu je? 31 hari bulan. Dia macam Astro Awani tapi dia lain. Lain sikit. Hari apa kan? Sekejap. 31 hari bulan. Hari apa? Sekejap lah. Saya pun nak check juga. Bang. Hari Rabu. Hari Rabu. Ayuk free. Ya, dia apa itu? Ada apa itu? Dia nak panggil cuti. Cuti. Untuk apa ini? Untuk Maharuja. Maharuja. Maharuja? Ya. Telemovie? Dia telemovie. Dia drama lah. Drama 16 episod. Atau Teruja. Maharuja, maafkan saya. Maharuja. Jadi Oyut jadi pegang sebagai watak anak kepada tukang kebun. Oyut free ya? Nanti Oyut tanya manager dulu boleh? Boleh manager Oyut yang mana satu? Manager Oyut. Tak apa, nanti bagi nombor. Boleh WhatsApp kat saya. Ya. Okay. Nak tanya Oyut. Astro Awani ya? Dia macam Astro Awani tapi dia lain sikit. Oyut. Nanti dia cerita tu entah kat apa? Tayang kat mana? Cerita tayang dekat rumah. Dekat rumah? Ya. Yeah. Tak ada dia tayang dekat channel mana? Dekat TV. Dekat TV lah. Yelah dekat Astro Awani. Bukan, dia macam Astro Awani okay. Tapi dia lain sikit. Dia Astro Awana. Awana. Okey. Jadi Oyut pernah berlakon drama ke apa-apa ke? Pernah. Oyut berlakon apa? Oyut berlakon cerita apa? Cerita selalunya telemovie lah. Movie macam ada hantu. Lepas tu cerita ada movie yang show dekat Astro. Okey, sekarang kita nak test Oyut boleh tak untuk dialog saja? Dialog saja eh? Untuk kita nak tengok sesuai ke tak sesuai dengan watak anak tukang kebun. Cuba Oyut cakap, oi, kembalikan motor saya. Impression macam mana? Mood dia tu mood sedih. Mood sedih? Macam, oi, bagilah motor aku balik. Macam tu? Yang tu tak sedih, kita nak sedih sambil nangis. Nak sedih? Ya. Sedih macam... Bagilah motor aku balik. Aku tak ada benda nak balik rumah ni. Okay. Macam mana aku nak balik? Macam tu? Okay.
Okey, lepas tu lagi satu untuk watak yang macam sweet-sweet, ayut pandai ke? Sweet-sweet bagi pekat lain eh? Macam perkataan yang sweet-sweet jiwang-jiwang lah. Itu kena study sikit lah. Okey, cuba awak cakap ni. Kau kan tahu aku sayang kau, aku cinta kau. Itu je. Alah, awak kan tahu. Saya kan sayang awak. Saya je yang ceritakan awak seorang je. Tak ada orang lain lah dalam dunia ni. Okay. Betul. Sambungan dia. Baguslah awak ni. Okay. Sambungan dia, awak dengar tak apa saya cakap ni Zamri? Boleh eh? Zamri? Awak dengar tak apa saya cakap ni Zamri? Ya, saya dengar. Saya pun cintakan awak. Saya pun sayangkan awak. Zamri eh? Cerita dia macam mana ni? Cerita dia macam ni. Awak anak tu ke kebun. Dekat kebun tu, dia suka kepada tuan rumah tu. Dan awak anak tokek kebun pun suka dekat tuan rumah tu. Tuan rumah tu laki pun perempuan tu? Laki. Wow! Laki? Suka kat laki? Ya. Yeah. Hah? Ya. Yeah. Okey lah. Awak kat mana sekarang? Kat rumah. Boleh saya video call awak? Video call? Ya. Yeah. Ma, boleh je. Nak video call awak, nak cakap. Nak tengok awak lah. Awak pakai baju tak? Jangan pakai baju. Saya nak tengok. Jangan pakai baju. Saya nak tengok. Kenapa tak payah pakai baju pula? Nak pakai baju ni? Sebab saya nak tengok awak punya badan. Okay. Awak tak pakai baju lah. Saya video call sekarang ya. Rasanya untuk cerita ni, saya tanya mak saya dulu. Nanti apa-apa saya call balik. Tapi saya nak video call ya. Boleh. Untuk apa saya tak boleh suka-suka video call? Untuk saya nak tengok lah sesuai ke tak sesuai untuk filem ni. Boleh. Nanti saya call balik eh. Tak betul. Nanti saya call balik. Saya video call sekarang ya. Tak apa. Nanti saya bagi tahu sebab proceed untuk video, proceed untuk cerita baru saya bagi tahu. Call balik, saya okay. Contact balik. Saya dah video call awak angkat, ya? Tak boleh lagi. Kenapa tak boleh? Tak boleh lah. Macam tu. Boleh lah. Okey, awak angkat sekarang. Ni Abang Zuki lah. Abang Zuki kan? Macam mana kau tahu? Pandai ya. Abang Zuki selalu lah buat suara macam tu. Alamak, kantor. Kau dah lama tahu ke kau baru tahu? Dah macam ni suara macam Zuki tak apalah. Yang dulu. Dia kata tak payah pakai baju nak video. Kau macam, tak boleh lah. Okay guys, so korang tengok kita dah prank Oyut. Mata Oyut kat mana Oyut? Aduh, dekat rumah. Buat video ke? Ya lah, buat video lah prank Oyut. Mantap Oyut, anda kena prank! Mantap. So, ada ucapan apa untuk viewer? Ni kau guna phone siapa ni? Inilah. Rahsia. Rahsia? No. Okay, ya. Ada bagi ucapan apa ni? Viewer tengok ni. Ui, ya. Okay, guys. Jangan lupa subscribe ya, guys. Mantap. Okay, ya. Okay, kalau korang nak tengok Oyut buat video dengan Mazuki, bagi tahu lagi. Comment. Mantap. Okay. Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay guys, so kita dah tengok kita prank Oyut. Sekarang ni aku nak ada satu bonus untuk korang. Di mana aku nak call Abang Jet. Kita call Abang Jet sebab kita berbuat salah nombor. Jom guys, kita call Abang Jet berbuat salah nombor. Hello? Wait a minute, who are you? Hello, Jeffrey ya? Bukan. Hai. Jeffrey ada? Muka apa ni? Kiong. Kiong mana? Kiong King Kong. King Kong kepala hutan kau. Kiong mana? Kiong King Kong. Kiong mana ni? Hello? Alamak, bini dia. Bini apa cakap angkat? Bini yang macam angkat kiong-kiong-kiong-kiong. Kiong mana ni? Dia marah. Okay. Kita call sekali. Alamak, bini dia angkat pula.
Cik Mila angkat ni, ni masalah ni. Kalau Cik Mila angkat ni bahaya. Sekali, sekali. Hello. Hello. Jeffrey ah. Hello. Ah. Kau ni? Jeffrey ah. Kau ni? Ah. Kau ni? Siapa? Hello. Siapa? Kiong. Hello. Siapa? Ah. Kiong. Hello. Ya, ya. Ha? Kiong. Kiong. Kiong ah, Kiong. Kiong mana Kiong? Kiong mana? Saya tak kenal ah. You punya itu motor ah. Motor? Ha. Apa motor? Apa bike? Itu wife punya boyo. Ha? Cuba bayar, cuba bayar. Muka itu wife punya wife 15 punya. Ha, apa mungkin? Itu sudah langgar anak saya. Oh. Sudah langgar anak, punya anak? Ya, balik sekolah dia sudah langgar saya punya anak. Oh. Ya tak? Ya, itu siapa bawa? Tidak ulang. Bila saya sekolah, saya pun tak nak pergi sekolah. Ini Jeffrey Segamat lah? Bukannya. Ini siapa? Ini sana polis, sana polis. Oh, bukan polis. Itu Jeffrey itu bawa bas punya. Bukan bawa saya bawa ini kawan terbang. What? Saya bawa kawan terbang. Okay guys, aku dah tengok. Biar Abang Jack memang dia tak takkan tahu je itu nombor aku. Okay, mate. Mantap guys, jangan lupa like, share, subscribe. Kita dah prank Ajut, kita dah prank Oyut. Dan kita dah call Abang Jack. Kita saja tadi Abang Jack kita call main-main dulu. Tengok channel dia. So, jangan lupa kalau korang suka korang konten ni, korang boleh komen kat bawah. Kalau tak suka pun korang boleh komen kat bawah. Okay, jangan lupa like, share, subscribe. Guys, just nak bagi tahu, kalau korang tak nak terlepas daripada semua video-video saya, kadang-kadang ada video yang best, kadang-kadang orang terlepas tengok. Oh. So, saya sarankan korang tekan butang loceng. Okay, tekan butang loceng. Dia sebenarnya dapat notifikasi. Kalau saya post video, korang akan dapat notifikasi yang keling. Tapi, kalau korang tak nak tengok pun, korang indahkan je. Tapi, kalau ada korang terbaca tajuk ML Best, ni kena tengok ni. Itu tandanya korang support saya. Terima kasih. Saya cuba nak jadi yang terbaik lah untuk korang. Kita cuba nak hidangkan konten-konten yang terbaik. Yang mana setakat saya mampu sekarang ni, minta maaf kalau terkurang. Okay? Mantap, jangan lupa like and share and subscribe. Bye! Bapak kita, sometime.